Tuwi esar sini. Kamu tuwi. Oh, ta. Eh, tuan, begini ko. Itu orang tu dah siswa yang sak lah. Soal mahal ini, ini tu. Cuma jom dia. Oh. Tengok ya. Itu dia imbe kat sini mah. Olha, eu sou um goleiro antigo, né? Mas não quer para ler. Eu não vou notar, não sei, né? Eu tô indo para o mesmo lugar, ah? Ih, tá tudo bom, né? Olha, tá, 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 tá. Oh, oh. Oh, tá, oh, tá, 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 tá. Oh, boa, tá, tá, tá. Mas, rapaz, não tem que estar, não tem que estar, não tem que Oh, tu hebat bahaya. Tidak lucam. Ini, yo. Ini sama. Test dia. Ini sama bos ni. Test dia. Ah, mau mumpul. Ini bos ni, yo. Ya, Hamdat, ya, Hamdat. Hamdat ni. Hamdat sini ada, dat kita. Yo, kita. Ini bos ni, ya, tu. Sana. Wah, yang sendiri, yang sendiri. Tanya. Oh, kehebat, bambu kat sana. Tak sih kena kuyom, kak kak ni kesana. Jom lah. Jom nak yuk kerup ni. Kan ni. Non pun ni dia. Nak cai lah. Yuk push ke dalam. Tak lah. Tidak dah. Ini dia apa? Jom push. Iya. Memang yuk yuri nyerayong. Push push. Nampak tu dia. Nampak dia. Push lah. Push lah.